Selamat datang ke video saya, Ra'ais Syukri Channel. Vaksin second dose, vaksin kedua untuk laju. Anak ya, saya bagaimana? Bismillah, Allah. Ada. Geli. Sakit. Lepas ni nanti tak sakit lah. Dah, ok, itu saja. Ok, hari ini 15 hari bulan, bulan 7, hari Jumaat. Kita sedang berada di mana, dek? Hospital Shah Alam. Ok, untuk tujuan vaksin second dose, vaksin kedua untuk NACU. Ok, ini dia. A19. Apa nombor? A19. Cuma terbali. A19. Cuma terbali. Ya, betul. Jadi, A1A. So, kita ramai juga. Tak ramai ya? Ramai ke dia? Tak. So, apa perasaan adik ni? Dah dapat second dose. Kita ambil influenza dan? So, macam mana? Takut tak? Apa rasa? Apa rasa seram? Dia jatuh aja. Alah, tak ada apa biasa lah. Okey, nanti kita tengok. Nanti kita rakam apa lagi yang ada di dalam tu. Okey, bye. 2.2. Jangan takut, jangan tengok. Pandang ayah, pandang ayah. Pandang ayah. Panas lah ni. Awak lari nanti lagi sakit. Jangan lari, dek. Mereka pegang. Sini, pegang tangan ya. Pegang tangan ya. Pegang ya. Eh, malu lah orang tak ada orang nangis pun. Panas ayah ni. Panas sini. Panas, eh. Panas ayah ni. Encik Razak. Encik Razak. Tolong kejap. Takut dia lari. Dia dah melarikan dia. Sikit-sikit dia. Jangan kakak. Anak buah. Bismillahirrahmanirrahim. Sama tu dia. Belum cucuk lagi lah. Awak dah senyap belum? Belum. Ah, saya sunat ni risau. Ayuh, sunat lagi. Sunat lagi sakit. Ayah dia pun ni. Siap lah. Okey dah. Sekarang nak vaksin. Tengok ni. Kira pasti kopipen. Kopipen pun dah vaksin eh? Okey. Dah vaksin dah. Alright. Okey lah, bye. Tak tahu macam mana.